Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kejohanan Olahraga Majlis Sukan Sekolah Terengganu sudah pun memasuki hari ketiga, yang mana daerah Dungun telah dipilih sebagai tuan rumah untuk edisi kali ini. Ya, apa yang lebih menarik, Zahrul, banyak rekod baru Kejohanan telah berjaya dicatatkan para atlet bagi tahun ini walaupun bermain dalam keadaan cuaca yang panas terik sekarang ini. Betul tu, Maisarah. Baiklah, jom kita saksikan acara-acara yang berlangsung pada petang ini. Di sini saja episod kali ini. Saya Hafizah Maisarah Roslan. Saya Zahrul Imran Zahlan melaporkan untuk Nemo TV, saluran digital TV PSS anda.